Okey, korang, hari ni kita berada di Sekolah Kebangsaan Jalan Meru. Nak tahu apa kita buat kat sini? Jom. Apabila pihak lawan tertawakan kemampuan, mentaliti perlu kuat, kualiti kan jadi hebat. Jangan kau patah semangat, dan jangan sekali mengalah sebelum kau mulakan langkah. Apa khabar semua? Semua sihat? Yeay! Okey, nama abang, Abang Jeb. Boleh panggil Abang Jeb, okey? Boleh! Siapa nama cikgu besar sekolah ni? Saya! Okey, okey, okey. Abang Jeb, okey. Siapa nama? Boleh ke? Cikgu Rosida. Cikgu apa? Cikgu Rosida. Cikgu Rosida, betul? Betul Cikgu Rosida? Betul? Okey, betul tuan-tuan. Betul. Okey, soalan kedua, soalan kedua. Siapa yang dapat jawab angkat tangan, okey? Okey, siapa cikgu paling garang? Saya. Okay, adik, adik, adik. Okey, siapa cikgu paling garang? Cikgu Rosita. Cikgu Rosita? Mana cikgu Rosita? Mana? Ah, okey, dekat selamat hari guru cikgu Rosita cakap. Selamat hari guru cikgu Rosita. Okey, tepuk. Abang Jeb bagi pihak Pantai Baru ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru. Terima kasih sebab berbakti dan jasa baik mendidik anak-anak. Jadi kami ada hadiah kepada semua cikgu-cikgu. Okey? Jaya hari itu bermula dengan bismillah. Pastikan nawa itu ikhlas kerana kata kau tak mampu kecapi semua itu, karena hanya kau yang tahu apa. Terima kasih.